Selamat datang diucapkan kepada semua peserta program Kembara Sirah Para Anbiya kita pada pagi ini. Jadi insyaAllah pertama-tamanya lah suka saya membuka majlis kita pada pagi ini dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Jadi sebelum saya teruskan majlis, nak berpantun sikit lah pagi ni. InsyaAllah. Kain sutera cantik disulam, molek dipakai, jangan disimpan. Pemanis kata, ucapan salam, salam sejahtera saya ucapkan. Melati sekuntum di atas papan, mawar merah buat jualan. Assalamualaikum buat ucapan, awal bismillah kita mulakan. Jadi tanpa membuang masa, saya ingin memperkenalkan penyampai kita pada pagi ini. Beliau ialah Puan Zahratul Laili binti Muhammad Dia. Telah berumah tangga, memiliki 9 orang anak dan 11 orang cucu. Okey. Puan Zahratul Laili kini tinggal di Taman Sri UK. Okey. InsyaAllah lah tanpa membuang masa, saya meneruskan majlis kepada Puan Zahratul Laili. Dipersilakan. Unmute makcik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ji, dan juga terima kasih kepada pembantu saya lah, anak saya Mariam Muswirah yang telah menyediakan, telah mengedit semua saya punya PowerPoint ni, dan juga menyediakan peralatan lah ya. Di umur begini ni memang susah lah benda-benda ni ya. Baik, jadi pada hari ini kita akan teruskan kembara sirah kita kepada manusia yang pertama diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu datuk kita, iaitu Nabi Adam alaihi salam. Jadi baik. Jadi sebabkan kisah ni adalah kisah ghaib, ghaib. Jadi sebab sejarah atau apa-apa je kisah yang sebelum kita ni perlu diceritakan oleh orang yang ada sampai sekarang, dari dulu sampai sekarang. Jadi apa yang kita ada sekarang ni ialah kitab Al-Quran yang diwahyukan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diwahyukan kepadanya dan diceritakan dalam Al-Quran ya. Sebab itu kita kena refer Al-Quran ataupun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mendapat cerita yang benar ya, supaya kita tidak dikelirukan ataupun kita tidak dipalsukan ya oleh orang-orang sebelum kita ya. Kalau kita tengok kitab lain, kitab Allah juga, Bible ataupun Torah ya, kisah-kisahnya ada ciri-ciri originalnya, cumanya telah
diubah suai ikut sesuka hati penulisnya ataupun rahib-rahib dan padri-padrinya, ya. Jadi tapi alhamdulillah Al-Quran, Allah memang berjanji dia akan memelihara Al-Quran ini hingga hari kiamat. Jadi inilah saja satu-satunya sumber yang sahih tentang sejarah, apa saja sejarah lah, sejarah dunia ni, ya. Jadi dalam Al-Quran surah Yusuf, Allah menceritakan, mewahyukan kepada Nabi SAW, ya, nahnu naqussu alaika ahsanal qasas, ya. Nahnu tu kami telah menceritakan kepadamu yang terbaik kisah yang diwahyukan, bima auhayna ilaika hadzal Quran, yang diwahyukan di dalam Quran ini, wa in kunta, dan ketika itu anta dikau ya Muhammad, min qablihi, di antara sebelum ini, la minal ghafilin, tidak mengetahui, ya, kamu tidak ghaflah, ya, kamu pun tak sedar, ya, kerana ini kamu tidak ada, tidak present, tidak ada, tidak wujud ketika itu, ya. Jadi cerita Nabi-Nabi yang kita akan kisahkan ni adalah kisah yang diwahyukan kepada Nabi SAW, sebab kita pun di zaman Nabi akhir zaman, ya. So Nabi sebelum-sebelumnya tu semua adalah sejarah, ya. Jadi kita kena refer kepada Al-Quran Karim, ya. Baik, ya, jelas yang tu, insya-Allah. Jadi sebenarnya dalam Al-Quran ni nak ceritakan 1/3 dalam Al-Quran ini adalah tentang kisah-kisah, kisah orang dahulu kala, kisah Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul dahulu, kisah syurga dan neraka dan berbagai, ya. Jadi kisah-kisah, stories, ya. Fitrahnya manusia ni memang suka stories. That's why kanak-kanak kita ada cerita-cerita, ya, cerita-cerita hikayat, cerita-cerita Cinderella lah. Sekarang ni apa benda tu, princess saya tak ingat apa dia. Jadi dengan kisah ni macam disukai, ya. Memang kita memang fitrahnya kita suka pada cerita-cerita benar, ya. Going back to roots, kan. Cerita kisah benar tu yang paling top lah dalam kesukaan, kan. 1/3 daripada Al-Quran tu adalah bab akidah, ya, macam mana kita nak beriman dengan Allah sebenar-benarnya, dan 1/3 adalah bab hukum hakam, ya. Jadi itulah dia kandungan Quran. Semua dibagi pada 1/3. Sebab itu Nabi kan ketika dia menyuruh Aisyah bacalah satu Quran, kan, malam sebelum tidur, Aisyah tanya, bagaimana ya Rasulullah nak habiskan satu Quran? Sebenarnya yang begini, ya, baca 3 kali qul huwallah, maka complete lah Al-Quran, kan. Sebab 1/3 tu adalah akidah, 1/3 hukum hakam, 1/3 kisah-kisah, ya. Okay. Jadi sekali ni saya, kembara kita ni, sirah kita ni, saya nak bawa kepada alam yang sebelum wujud, sebelum kita dibawa ke alam dunia, ya, iaitu alam yang lagi satu. Jadi sebenarnya dalam makhluk hamba-hamba Allah, makhluk Allah tu memang ramailah, ya, banyak. Tapi hamba-hamba Allah ni yang diceritakan di dalam Al-Quran ada 3 jenis, ya. Allah ciptakan mereka 3 jenis, dan sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dari Aisyah radhiyallahu anha daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, khuliqatil malaikah min nur, ya. Khuliqat al malaikah, khuliqat telah dicipta malaikah min nur, daripada nur, wa khuliqal jan, dan telah kami ciptakan jin itu min marijim minar. Marijim minar iaitu jin ni dicipta daripada api yang terbaik, ya. Kalau kita nak tahu macam mana api yang terbaik ni, kalau kita ambil Bunsen burner, ingat tak masa kita buat sains dulu, kalau kita letak kertas atas Bunsen burner tu, kalau dari atas tu, bahagian atas yang tak ada api tu, kalau kita letak dia di atas, kertas tu akan berlubang, kan. Kalau kita turun bawah lagi, dia jadi arang. Turun bawah lagi,
hanya hitam-hitam ya. So jin ini ialah dibuat daripada api yang teratas itu ya. Maknanya api yang filtered ya, api yang the best of api ya. Itu jin dibuat daripada yang tu. Kemudian wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum. Dan kami ciptakan Adam seperti yang dijelaskan oleh Nabi, seperti yang kita ni lah ya, yang kita apa yang kita ada sekarang ni. Jadi kita akan tahulah kita akan kita akan pergi ya, tengok lihat bagaimana Adam ini yang telah bagaimana Adam dicipta ya, insya-Allah. Jadi ketika hamba-hamba Allah ni kita kena ingat ada 3 ya. Satu, malaikat dicipta dari cahaya, jin daripada api dan Nabi Adam daripada yang apa yang ada yang kita lihat sekarang pada diri kita ya. Jadi ketika Allah hendak menciptakan manusia ni, dia bagi tahu dulu ya, dia umumkan kepada para malaikat dia ya. Jadi beginilah ayat ini dari surah Sad ayat 71. Iz qala rabbuka lil malaikah. Ingatlah ketika Tuhanmu berfirman kepada para malaikat, inni khaliqun basyaram min tin. Sesungguhnya aku akan menciptakan manusia dari tanah. Ya. Di sinilah para ulama menafsirkan ketika Allah nak menjadikan ciptaan lain, dia tidak payah announce, dia tidak payah memberitahu para malaikat ya. Bagi dia hanya kun fayakun. Tapi dalam hal nak menciptakan manusia ni, Allah bagi tahu para malaikat. Jadi di sini para ulama bagi tahu begitu specialnya ciptaan ini. So Allah bagi tahu malaikatnya, macam kita ya, kalau kita nak buat sesuatu everyday, hari-hari kita masak lauk yang sama kan. Dan satu hari Sabtu kita akan beritahu orang yang nak makan makanan kita ni, minggu depan saya nak masak something special. Ya. Begitulah. So ciptaan manusia ni ialah something very special. Sebab itu Allah bagi tahu para malaikat. And then of course lah ya, malaikat just listen ya. Okay. Jadi sebenarnya asal usul Nabi Adam ni ataupun the origin of Nabi Adam ni apa dia ya, mengikut hadis ini ya. An Abi Musa al-Ash'ari dari Musa al-Ash'ari qala, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah Ta'ala, sesungguhnya Allah Ta'ala khalaqa, telah mencipta Adama min qabdatin qabadaha min jami'il ardi. Sesungguhnya Allah Ta'ala mencipta Adam dari segenggam tanah. Yang diambil daripada jami'il ardi. Di setiap jami' itu banyak-banyak ya, di setiap pelusuk bumi. Ardi tu bumi ya. Jadi Allah Ta'ala mencipta Adam ni, dia ambil tanah itu daripada setiap pelusuk bumi. Ya. Okay. Then hadis yang disambung seterusnya. Maka daripada bumi yang banyak ni, daripada bumi yang merata tempat di bumi itu dan berbagai-bagai tanah itu, maka faja'a banu Adam. Maka jadilah anak-anak Adam itu ala qadaril ardi, di atas kadar bumi itu ya. Faja'a minhum, di antara mereka tu al-ahmar, berkulit merah, wal abyad, berkulit putih, wal aswad, berkulit hitam. Wa baina zalik, dan juga di antara perantaraan warna-warna itu ya. Jadi begitulah manusia di dunia ni, asalnya origin dia ialah sebab tanah tu yang berbagai-bagai warna ya. Jadi jadilah manusia yang putih sangat, yang hitam sangat, tu ada yang kemerah-merahan, kemudian ada yang campur-campur ya, ada kelabu, perang, semualah ada ya. Jadi itulah sebab manusia jadi macam tu. Dan ada yang as-sahlu,
yang bersifat mudah, ya, simple, ya. Ada manusia yang simple kan, very simple. Simple minded, okay semua, ya, no problem. Wal haznu yang sangat bersifat sedih, ya, sangat sedih, selalu sedih, melankolik, ya. Duit banyak pun sedih lagi, ya. Saudara mara banyak pun sedih, tetap sedih, ya. Dapat apa yang diceritakan pun sedih. Jadi itu sifat, ya. Wal khabis ni ada yang bersifat buruk, sifat jelek yang kata kan, semua yang jelek lah, ya, yang bermasalah lah kepada keluarga, pada masyarakat, ya. Wa tayyib, yang bersifat baik atau bermanfaat. Jadi semua tu depend on the tanah, ya. Ada tanah yang gersang tu jadilah dia macam khabis lah. Khabis tu macam tak berhasil sangat lah, tak bermanfaat sangat dianya. Tayyib tu tanah yang subur, jadi dia banyak memberi manfaat kepada manusia, ya. Tapi sebenarnya manusia ni on the whole, sebab tanah dia bercampur-campur, jadi ada sifat-sifat ini, ya, dalam manusia tu. Tinggal lagi mana yang lebih, mana yang kurang, ya. Tapi soalannya, bagaimana, ya, dah naturalnya kita bersifat macam tu, ya. Misalnya kita bersifat khabis kan, sifat khabis buruk, macam mana? Itu soalannya, soalan kuis. Ataupun kita boleh menjawab soalan ni, kita boleh bersoal jawab ni dalam sesi soal jawab, ya. Okey. Proses tanah dalam penciptaan Nabi Adam. Baik, kalau dalam Al-Quran, ketika Allah menyebutkan ciptaan manusia, ada berbagai terms kan, berbagai ayat yang diguna, ya. Jadi satu daripadanya mula-mula Allah sebut wallahu khalaqakum min turab, ya. Allah menciptakan kamu semua daripada turab, ya. Kemudian walaqad khalaqnal insan, dan kami telah menciptakan insan atau min daripada sulalatin min tin, daripada tanah yang disaring, filtered, dipilih. Jadi bukan any tanah tapi yang dipilih, ya. Kemudian ada juga yang Allah mention inna khalaqnahum min tinil lazib, ya. Tin tu tanah, lazib tu yang telah dicampur air menjadi keras, menjadi clay, menjadi liat, ya. Itu dipanggil tin lazib tu clay, ya. Kemudian dalam surah Al-Hijr pula, khalaqnal insana, kami telah menciptakan manusia tu min salsalin min hamain masnun. Okay. Min salsalin ni clay yang dah keras, ya. Clay yang dah keras, yang sebelumnya adalah daripada hamain, clay juga, ya, ataupun lumpur yang berwarna hitam atau kelabu, dia dah gelap. Masnun yang boleh dibentuk. Jadi itu dan seterusnya, khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Khalaqal insan, telah kami ciptakan insan tu daripada salsalin, tanah keras yang kal fakhar, ya, yang merupai ka tu merupai fakhar, ya, ataupun tembikar, pottery, ya, tembikar. Jadi inilah sebenarnya dalam Al-Quran Allah ceritakan tentang penciptaan manusia, ya, dalam berbagai-bagai ayat ni. Okey, nanti saya akan ceritakan seterusnya, insya-Allah. Dan nak tengok rupa Adam, sebenarnya bukan nak tengok rupa Adam secara muka dia dan sebagainya, tapi nak dibandingkan dengan manusia. Nampak sebelah kiri tu, gambar tu, kita manusia paling tinggi zaman kita tu, ya, dari disusun, ya, begitulah tingginya Nabi Adam alaihissalam, ya. Nabi dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi SAW bersabda, Nabi Adam ketinggiannya mencecah 60 hasta, ya. Itu dia 60 hasta, ya. Kiralah berapa tu, ya, manusia tu. Jadi 60 hasta dengan rambut yang lebat. Sesungguhnya Allah telah mencipta Adam dalam bentuk seorang laki-laki yang tubuhnya sangat tinggi dan rambutnya sangat lebat. Tubuhnya seperti pohon kurma yang menjulang sangat tinggi. Ini hadis riwayat Bukhari Muslim. Jadi no wonder, ya, pada awal kehidupan Nabi Adam,
dan dan sebelum Nabi Nuh mereka tinggal di gunung-gunung jadi kehidupan bermula di sana jadi tak susahlah nak panjat gunung macam kita ni terus nak daki kan, dia dah berapa kali kita kan, jadi sekali langkah mungkin dah sampai ke gunung Allah alam dan dalam satu riwayat pula tentang Nabi Adam ni, Rasulullah SAW bersabda, ketika aku bertemu Nabi Yusuf alaihissalam, ternyata dia memiliki separuh dari kerupawanan Nabi Adam. Macam mana ni kisahnya ketika Nabi Mi'raj ke langit pertama Nabi berjumpa dengan Nabi Adam alaihissalam kan. Tingkat kedua iaitu Nabi Yahya dan Nabi Isa. Tingkat ketiga Nabi jumpa Nabi Yusuf. Jadi ketika Nabi melihat Nabi Yusuf, sebab dalam Al-Quran Nabi Yusuf sangat handsome kan, sampai terpotong jari-jari wanita yang melihatnya. Tapi sebenarnya bila Nabi lihat dan compare dengan Nabi Adam tu double handsome-nya Nabi Yusuf. So sebenarnya hadirat datuk kita ni sangat handsome dan di situ juga Hajar juga sangat-sangat lawa Jadi di antara isteri-isteri Nabi yang cantik-cantik, manusia yang cantik adalah Siti Sarah. Siti Sarah pun half of Hawa nenek kita. Jadi kita dari keturunan yang sangat lawa cantik-cantik. Okey, sekarang kita nak pergi bagaimana Nabi Adam dicipta the beginning of man Okey, misi penciptaan Nabi Adam. Okey. Misi pertama Jadi sebelum ketika Allah berkehendak mencipta Nabi Adam, diwahyukannya kepada bumi dengan firman-Nya. Wahai bumi, aku berkehendak menjadikan daripada kamu satu ciptaan, iaitu manusia. Sebahagian mereka akan taat kepadaku dan sebahagian akan derhaka. Yang taat akan dimasukkan ke dalam syurga dan yang derhaka akan ke neraka. Jadi bumi pun noted sebab this is the first time Allah nak ambil tanah daripada bumi untuk menciptakan sesuatu jadi macam so nobody, tak ada siapa pun tahu bagaimana rupa dia jadi bumi pun noted Misi kedua, setelah beberapa lama Allah mengirimkan malaikatnya untuk ambil tanah daripada bumi jadi maka mula-mula Allah kirimkan Jibril turun ke bumi untuk mengambil tanah-tanah itu. Jadi ketika Jibril turun ke bumi dan minta permission minta izin daripada bumi, wahai bumi, aku diperintahkan oleh Allah untuk mengambil sedikit daripada kamu Tapi apa yang dikatakan oleh bumi? Hai Jibril. Jadi bumi dah mula rasa tergugat Tadi Allah hanya bagi tahu tapi bila betul-betul akan berlaku, Jibril nak ambil, dia pun berkata hai Jibril, auzubillah wahai Jibril, aku berlindung dengan kemuliaan Tuhan yang mengutuskan kamu ke sini. Jangan kamu ambil kepadaku yang pada akhirnya akan masuk api neraka. Sebab tadi Allah dah bagi tahu kan, sebahagian akan masuk api neraka jadi dia tak nak diri dia dibakar kan di api neraka. So dia kata, auzubillah, please jangan don't come to me, jangan ambil sedikit pun daripada-ku sebab aku tak nak masuk api neraka So Jibril ni disebabkan mereka minta perlindungan daripada Allah, jadi dia tak berani nak ganggu, jadi dia pun kembalilah kepada Allah SWT dan mengadu pada Allah. Jadi Allah tak marah pun dan Allah suruh pula malaikat Mikail ataupun malaikat rezeki kan untuk turun ke bumi. Itu juga berlaku Mikail pergi, kemudian bumi kata tak boleh. No, aku berlindung dengan Allah, dengan kemuliaan Allah yang mengutuskan kamu ke sini. Jangan kamu ambil dariku, pada akhirnya akan masuk api neraka Jadi Jibril pun fail kan, dia kembali kepada Allah dan mengadu hal jadi gitu. Dan misi ketiga, mission accomplished maka apa yang diperintahkan oleh Allah tu berjaya disebabkan siapa? Allah perintahkan malaikat maut iaitu Israel. Jadi Allah pun kirim
Israel, pergi kamu di situ. Kemudian Israel dia kutip-kutip tanah-tanah yang telah dipilih oleh Allah kutip-kutip. Ketika dia kutip tu bumi marah Ya Israel, aku berlindung kepada Tuhan yang menyuruh kamu mengambil tanah daripadaku. Janganlah kamu ambil daripadaku yang pada akhirnya ada yang akan masuk neraka. Maka apa dijawab Israel? Aku berlindung dengan Tuhan yang maha mulia daripada derhaka kepadanya. Jadi Israel paksa aku tidak mahu kembali kepada Allah dan Allah murka kepadaku. Jadi dia ambil ni saja tanah-tanah itu. Lalu Israel pun mengambil daripada bumi segenggam tanah dari segenap penjuru bumi, sebenarnya apa yang telah Allah perintahkannya, yang bahagian-bahagian mana untuk diambil. Setelah diambil, kemudian Allah Ta'ala perintah Israel menguli turab itu. Turab itu tadi apa? Tanah yang tak ada apa-apa yang diambil bumi itu, yang kering tu. Kemudian dicampur dengan air sehingga menjadi tanah liat. Tanah campur dengan air kan dia jadi tanah yang berair kan. Dan diperam selama 40 tahun. Okay? Jadi semua tanah yang dicampur-campur itu ditambahkan air, peram selama 40 tahun. Di sinilah kemudian di sinilah dia jadi jadi tanah yang berair tu ataupun tanah liat begitulah ayat dia. Inna khalaqnahum min tinil lazib. Sesungguhnya kami telah menciptakan mereka dari tanah liat yang pekat setelah perap dia jadi pekat. Dan selepas 40 tahun tanah liat pekat tadi berubah menjadi hitam kemudian ditempa untuk menjadi dalam bentuk manusia dengan arahan Allah jadi segala yang Israel buat ni ialah daripada perintah Allah Allah sendiri yang design dia dan macam mana cara nak buat dia step by step Jadi di sini ayat ini surah Al-Hijr, inni khaliqum basyaram min salsalin min hamaim masnun Jadi ini sesungguhnya kami telah mencipta manusia dari tanah liat min salsalin ni ialah tanah liat yang dah kering Tapi yang dah kering tadi daripada mana? Hamain, daripada tanah yang clear tadi, tanah lumpur tadi yang diperap 40 hari tu sehingga jadi 40 tahun tu sehingga jadi hitam atau kelabu Masnun yang hitam yang kelabu ni macam dia masih lembut lagi yang boleh dibentuk itu sehingga dia dijemur lagi 40 tahun dah jadilah dia salsal salsal. Jadi tanah kering, tanah liat yang kering Kemudian misi kelima, lalu dah dibentuk tu, lalu ditinggalkan setelah dibentuk dan jadi kering dan keras itu, Allah perintahkan Israel bawa tembikar bentuk orang tadi dan diletakkan di hadapan pintu syurga dan dipamerkan di situ selama 40 tahun sehingga dia menjadi tembikar. Tembikar tu apa? Porselin kan? Porselin selama 40 tahun di situlah Allah menceritakan surah Ar-Rahman kan. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Mencipta manusia dari salsal, tanah kering, kal fakhar, seperti tembikar Jadi tembikar ni tembikar dalam bentuk Nabi Adam Okey. Dan dalam bentuk Nabi Adam ni dia ada 9 lubang ataupun 9 pintu 9 lubang tu 7 di kepala dan 2 di bawah dan 7 di kepala itu ialah lubang telinga kan, lubang telinga, lubang mata, lubang hidung, kemudian mulut dan di bawah tu kubul dan dubur. So jadi begitu Kemudian apabila diletakkan di depan pintu syurga, sebab malaikat dia keluar masuk menjalankan tugas kan. Jadi mereka setiap kali satu jemaah daripada malaikat mengerumuni tembikar Adam, mereka terasa banyak kagum melihat rupa bentuknya. Sebab apa? Tak pernah lagi Allah cipta di alam sana, alam roh itu, satu benda yang berbentuk. Sebab mereka ni malaikat dia cahaya kan, dia macam dia flow dia tak ada frame.
Ya. Tapi dia yang ni ada frame. Kemudian Allah jadikannya macam tediously kan, jadikannya peringkat demi peringkat ya, sehingga dia jadi satu bentuk yang sangat aneh ya, tapi sangat aneh tapi beautiful ya, sangat cantik sehingga para malaikat sangat kagum melihatnya ya. Jadi begitu begitulah Allah menjadikan Nabi Adam ni satu ciptaan yang terbaik, the best of creation ya. Yang ni dalam ayat surah At-Tin kan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami telah mencipta manusia dalam bentuk sebaik-baiknya ya. Ahsani taqwim, dalam bentuk yang the best of bentuk the best of shape. Jadi begitu kagumlah para malaikat ni selama 40 tahun tu keluar masuk ya, tengok ya, kagumnya what next kan. Jadi begitulah sifat sikap para malaikat. Tapi ada satu lagi makhluk di atas tu yang bernama Iblis, tapi sebenarnya nama dia Azazil ya. Iblis ni adalah nama gelaran setelah dia derhaka. Jadi Azazil ni ketika dia melihat tebikar Adam tu, dia pun dia tak ada puji ya. Dia akan pergi belik-belik dia ya, sepak-sepak dia ya. Kemudian dia berkata pada malaikat yang bersama dia, kenapa ya sesuatu seperti ini dijadikan? Jadi macam question Allah ya. Itu sifat dia. Pada malaikat tadi tak question ya, terus appreciate, puji dan nampak segala kebaikan daripadanya. Tapi si Azazil ni dia nak cari faults ya. Dia kata, kenapa ya? Why? Kenapa Allah jadi sesuatu seperti ini? Kemudian dia tengok, kemudian dia curiosity dia, kemudian dia ketuk-ketuk dengan tangannya. Ketika dia ketuk tu ada bunyi tang-tang. Kemudian dia tekan-tekannya bahagian-bahagian badan tu, dia tekannya perut. Ketika dia tekan perut, dia jolok jarinya ke dalam perut. Jadi dalam beberapa riwayat, jadi saya tak berani sangat nak sebut ni, tapi ada riwayat yang menyatakan pusat yang ada pada kita ni sebenarnya berasal pada jolokkan atau cucuk jari Azazil ya. Jadi Allah alam ya, kita just tak terima dan tak tolak, macam okay, alright. Dan ketika dia dah tepuk-tepuk, dia jolok jarinya, kemudian dia simen. Kalau kita kan jolok jari kan dia akan tinggalkan kesan kan. Jadi kemudian tiba-tiba dia dalam selidik tu dia terjumpa rongga-rongga, ada lubang-lubang kan kat mata, hidung semua. Kemudian bila dia jumpa rongga, dia pun masuk ke dalam, melalui mulut keluar, ataupun kadang-kadang melalui hidung keluar ke dubur ya. So swim dalam tu ya, berenang dalam tu, masuk. Kemudian dia komen ya, kejadian ni mempunyai rongga, dia tidak akan boleh tetap dan tidak boleh sabar ya. So manusia yang sebab nature yang begini bagi dia senang je dia macam fikir ya, senang je nak kacau dia kan, senang je nak tipu dia, senang je ya, nak apa sajalah, nak untuk buat kebaikan, dan senang saja juga untuk buat ni kan keburukan ya. Jadi sebab dia tak solid ya. Kemudian dan mereka tak sabar ya. Itu dia punya komen lah ya. Bukan Allah ni komen ya, komen si Azazil ni ya. Kemudian dalam 40 tahun tu Allah telah menghujani ke atas tembikar Nabi Adam di depan syurga itu. 1 tahun hujan duka cita ya? Dan 1 tahun hujan sukacita. Mungkin kita tak cuba bayangkan hujan duka cita ni, ada setengah-setengah hujan kita tengok kita takut kan, kita rasa risau kan. Itu hujan duka cita. Dan ada hujan yang kita bila kita suka nak hujan, kita suka dengar hujan tu, kita suka kita suka melihat dia ya, kita mengabadikannya ya. Itu hujan sukacita ya. Sebab apa Allah turunkan hujan duka cita dan sukacita ni? Sebab nak menjadikan, nak mempersediakan manusia ya apabila diletakkan di muka bumi ya. Sebab Allah nak jadikan kehidupan manusia ni berperingkat-peringkat dan struggle ya.
ada usaha ya, dan sebagainya, dan juga ada kejayaan. Macam kita lihat kalau baby kan, mula dilahir saja dia perlu makan. Itu dia punya usaha ya. Dia perlu makan, dia perlu minum, dia perlu susu ya. Itu struggle dia. Kemudian daripada baring kena menyerap, merangkak, barulah akhirnya boleh berjalan. Jadi itu melalui proses-proses struggle ya, ataupun begitulah ya, dalam susah payah. Macam bukan susah payah ataupun dalam keadaan berusaha. Jadi yang hujan-hujan ni macam preparation untuk ya Nabi Adam menghadapinya di dunia nanti kelak ya. Dan juga dengan adanya hujan-hujan ni preparation untuk manusia dalam kehidupan ni, sebab di dalam surah Al-Mulk kan, ayat 2 Allah berfirman, Allazi khalaqal maut wal hayat, sesungguhnya kami telah menciptakan mati dan hidup itu liyabluwakum, untuk menguji kamu ya, ayyukum di antara kamu ahsanu amala, siapakah di antara kamu yang sebaik-baik amalannya. Ahsan ya, bukan aksar ya, aksar tu banyak-banyak amalan, tapi ahsan ya, sebaik-baik amalannya. Jadi itulah sebenarnya kehidupan ni adalah macam examination hall ya, examination untuk kita, exam yang praktikal. Kita menjalaninya, kena ada beberapa rules and regulation, mari kita praktikkannya. Kalau the best of you yang best of you menjalankan yang menjalankan ujian ni, dia akan dapat ganjaran-ganjaran yang setipal dengan usaha dia ya, insya-Allah. Dan kemudian dalam surah Alam Nashrah kan, ayat 5, fa inna ma'al usri yusra, sesungguhnya sesudah kesulitan itu ada kemudahan ya. Jadi supaya dengan kepayahan ini manusia kembali kepada Allah ya. Bila kita susah ya, kita struggle, kita sentiasa akan mendadah tangan kan, minta tolongan Allah. Kalau tak tanda tangan pun hati kita, Allah please help me, Allah macam nak buat ni, Allah kan. Kita akan sentiasa hati kita kembali kepada Allah SWT ya. Kemudian bila kita dah usaha ya, dan kita dapat kejayaan, kita akan rasa bahagia sangat, gembira sangat, kita akan ucapkan syukur pada Allah. Kita terima kasih pada Allah dan bersyukur ya. Jadi itulah sebenarnya nature kehidupan kita di dunia ya. Jadi ini sebagai persediaan ya. Jadi sekejap je ya, setahun hujan dukacita, setahun hujan sukacita ya. Okey. Jadi misi ketujuh pula ya. Ketika Allah Ta'ala hendak meniup roh pada tubuh Adam. Jadi setelah dibuat tembikar tadi, jadi dia tak stop di situ ya. Allah ada satu lagi step ya, iaitu meniupkan roh ke dalam Adam ya. Jadi ketika Allah Ta'ala nak meniup roh pada tubuh Adam, maka roh ya roh dah sedia nak masuk ke dalam badan Adam. Roh tu dia lihat tubuh ya. Dia lihatnya tembikar tu. Dilihatnya lembaga tu keras dan macam sempit ya, seakan sempit kat dalamnya. Maka dia pun berkata kepada Allah, ya Rab, bagaimana mungkin hamba masuk dalam tubuh dia sempit ni ya. Sebab roh yang pada malaikat dia macam lain, roh pada Azazil macam lain ya. Tapi yang roh yang ni kena masuk dalam satu bekas ya. Dia bolehkah dia masuk? Dia macam rasa wow, sempitnya. Ya, lembasnya kan. Jadi tapi apa Allah firman kepadanya? Masuklah kamu ke dalamnya dengan paksa. Jadi dia roh tu dipaksa masuk. Kamu kena masuk dengan susah payah. Kamu kena masuk juga ya. Sempit mana kamu kena stay kat situ. Dan keluar juga dengan paksa. Dan kamu juga akan ditarik keluar dengan paksa. Sebab apa? Kadang-kadang roh ni bila dia duduk dalam badan manusia yang wara, alim ya, sentiasa tasbih kepada Allah, sentiasa beribadat kepada Allah, sentiasa buat baik dan sebagainya, dia rasa sedap di badan tu kan, dia rasa bahagia ya. Dan tentulah dia tak nak keluar dah ya. Tapi Allah kata apa? Kamu akan dipaksa tarik keluar. Jadi kamu akan dipaksa masuk, kamu akan dipaksa keluar dari badannya. Jadi setelah selesai dimasukkan roh, ditiupkan roh Allah itu ke dalam tubuh Adam, maka di sinilah Allah
Ini ya, berfirman dalam surah As-Sajdah ya. Thumma sawwahu ya. Kemudian dia sempurnakannya wa nafakha fihi min ruhihi, dan meniupkan rohnya ya. Waja'a lalakumus sam'a, dan dia menjadikan untuknya sami' sam'a pendengaran, wal absar penglihatannya, wal afidah feeling ya, hati ataupun feeling ya. Tapi akhirnya Allah dalam ayat yang last Allah ceritakannya setelah berzaman-zaman manusia dicipta, tapi sedikit sekali kamu bersyukur. Sebab apa? Bila kita dah ditembikarkan, bila kita dah dibubuh macam-macam, kita punya ingatan gitu tu makin lama makin pudar ya, sebab terlalu banyak sangat obstacle ya yang apa ni, yang menutupi kita punya ingatan ya ketika kejadiannya, awal kejadian kita di alam roh tu ya. Jadi itulah ya, semoga kita mohon pada Allah jadikanlah kita ni manusia-manusia yang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya, minasyakirin kan, antara yang bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala ya. So bila roh ni dah masuk dalam badan, makna apa? Sistem activated. Ya, macam ni macam kita buat robot ya, masukkan semua elektriknya dan sebagainya, sistem activated ya, terbuka mata dan sebagainya. Jadi Nabi Adam ni ketika Allah paksakan roh masuk dalam badan Nabi Adam, Allah masukkannya melalui ubun kita dulu ya, kat kepala kita ya, masuk dari sini dulu ya. Jadi ketika dia masuk tu, maka activated lah tembikar tu ya, jadi satu makhluk yang lain ya. Jadi ketika roh melalui setiap rongga anggota badan, maka anggota tu berubah. Jadi bila melalui saja badan-badan kita ni, jadi semuanya berubah ya, menjadi daging, tulang, darah, dan terusnya bernyawa ya. Jadi ketika roh turun daripada ubun turun kepada mata, terus Adam terlihat ya, nampak ya, maka dia terlihat badan ni, jasad dia tu berbentuk tanah kering seperti tembikar ya. Ada riwayat yang lain ya. Terus mata dia terlihat syurga ya, nampak kenikmatan syurga ya. Jadi mungkin kedua-dualah ya, kat badan dia tembikar dia. Wow, dia tembikar yang nampak juga syurga ya. Jadi seterusnya roh tu turun dan sampai ke dua lubang hidung dia ya. Dan dia bernafas dan bersin. Because ada obstacle kan, hidung kita kalau ada obstacle, dia akan bersin. Jadi roh tu masuk ke hidung ni, maka dia pun terbersin ya. Jadi bila kemudian roh tu sampai kepada lidahnya terus mengucap Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi sebenarnya manusia ni, the first kataan dia ialah Alhamdulillah. Ya, kenal Allah sangat-sangat. Jadi Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Kemudian Allah menjawab pada Adam, Yarhamuka Rabbuka ya Adam. Curahan rahmat Rabbmu padamu wahai Adam ya. Jadi begitu Allah menyebut ni dengan ya, keadaan sangat passionate ya, sangat sayang ya kepada Nabi Adam ya, sebab creation dia tu dah mula bernyawa ya. Jadi dan Allah juga berfirman, doa ini Adam untukmu dan juga untuk semua keturunanmu yang akan datang ya. Jadi begitulah Allah merahmati Adam dan anak cucunya, iaitu kita lah ya. Jadi itu doa. Kemudian Allah berfirman, wahai Adam, untuk inilah aku menciptamu ya. Allah mencipta Adam supaya bersyukur pada Allah SWT ya. Jadi itu take note lah ya, kita sentiasa bersyukur pada Allah SWT walaupun dalam keadaan susah ya. Okay. Kemudian apabila roh tu dah sampai ke lutut ya, dia dah turun ya, sampai ke lutut, terus dia nak melangkah. Tapi apa, dia punya betis belum ada roh lagi kan. Bila terus dia nak melangkah ya, ada setengah riwayat menyatakan dia terus terserembam ya, terjatuh ya, tapi Allah Alam ya. Tapi apabila
dia nak melangkah itu, dia dah bergerak untuk melangkah tu, kemudian Allah berfirman ya, khuliqal insan min ajal. Manusia ni kami ciptakan dia ya bersifat tergesa-gesa. Ya, tergesa-gesa tadi kaki belum lagi siap kan. Dia dah nak melangkah ya. Macam tu kita ya. Kita dah tanam satu pokok ni, kita duk berangan bila nak berbuah kan. Macam tu ya. Kita macam tak gesa-gesa. Jadi apa saja kita nak cepat kan. Jadi sifat tergesa-gesa ni lah bahan untuk iblis ya. Untuk merosakkan anak-anak Nabi Adam ya, sifat tergesa-gesa tu. Jadi ketika sampainya roh ke betis yang kedua kakinya, maka berdirilah seorang manusia yang berdaging, berdarah, bertulang, berurat halus, berurat kasar, berusus dan sebagainya, dan diletakkan di hujung jari jemarinya tu kuku-kuku yang menambahkan cantik dan eloknya jasad itu ya. Dia tak cerita pula dengan bulu mata dia, dengan bulu kening dia, dengan rambut lebat ni kan. Jadi gitu ya. Begitu indahnya ciptaan Nabi Adam dan manusia ya. Kemudian what happened? Kemudian Allah berfirman ya, maka dengan berakhirnya proses peniupan roh, sempurnalah kejadian Adam, iaitu manusia pertama yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah berfirman ya dalam surah Al-Isra ayat 70, walaqad karramna bani Adam, dan sesungguhnya kami telah muliakan anak-anak Adam ya. Gitu ya. Itu hebatnya manusia ya. Allah dengan manusia ni dia punya hubungan tu sangat rapat ya. Itu Allah sangat sayang kepada anak-anak Adam, pada Adam dan anak-anaknya ya. Okey, bersyukurlah kita. Kita ni jadilah kita ya hamba-hamba Allah ya, yang mencintai Allah SWT, sentiasa mensyukurinya ya. Kemudian setelah itu Allah berkata kepada Adam ya, sebab dia dah berjalan kan. Adam, pergi kamu ucapkan salam pada para malaikat, sebab para malaikat sedang beratur ketika Allah nak siapkannya. Mereka dah assemble depan Nabi Adam. Jadi Allah suruh Adam, pergilah kamu ucap salam pada para malaikat. Kamu dengarkanlah ya, apa mereka, penghormatan mereka kepadamu. Okey, jadi dan juga keturunanmu. Jadi lalu Adam pun pergi pada para malaikat, Assalamualaikum ya, kepada para malaikat, dan malaikat itu menjawab, Assalamualaikum warahmatullah ya. Mereka sambung hujung tu warahmatullah, rahmat Allah kepada kamu ya. Sebab Adam dia para malaikat dah melihat Allah sangat sayang ya, rahmat Allah sangat sayang kepada penciptaan Adam, sangat sayang kepada Adam ya. Sebab jadi gitu mereka tambah ya, rahmat Allah kepada kamu ya, salam peace ya. Peace on you and blessings of Allah on you ya. Jadi itu. Kemudian apa pula berlaku selepas itu? Setelah selesai penciptaan Adam, Allah meniupkan rohnya yang membangkitkan Adam sebagai manusia bernyawa. Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan para malaikat untuk sujud kepadanya. Ini another stage of satu penghormatan ya. Begitu Allah berfirman dalam surah Sad ayat 72. Faiza, dan apabila sawaituhu, dibentukkannya, wa nafakhtu, dan meniupkan fihi min ruhi, meniupkan darinya ruh, faqa'u lahu sajidun ya. Faqa'u, maka hendaklah kamu semua kepadanya sajidi ya, takkanlah kamu semua sujud kepada Adam ya. Begitu penghormatan Allah ya. Allah ingin para malaikat memberi sujud penghormatan kepada Adam alaihissalam ya. Then what happened ya? Kemudian what happened? Disambung bulan depan ya, sebab ada satu kisah lagi ya dalam ayat ni. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sebenarnya Allah nak menjadikan tadi makhluk Adam tadi untuk menjadi khalifah di muka bumi ya. Baru diumumkan pada
para malaikat ya. Ingatlah ketika Tuhanmu berfirman kepada para malaikat, sesungguhnya aku berkehendak menjadikan seorang khalifah di muka bumi. Ya, dan ada cerita seterusnya ya. Jadi kita sambung ya ayat ini sebab dia ada episod dia tersendiri ya. Begitu quite full lah juga ya, panjang lah juga. Jadi kita sambung bulan depan ya, insya-Allah. Jadi InsyaAllah. Jazakillah khair Puan Laili. Terima kasih atas penyampaian sebentar tadi. Jadi kita masuk pada sesi Q&A. Jika ada apa-apa persoalan yang ingin ditanyakan, boleh on mic ataupun boleh juga type soalan dekat ruangan chat untuk Puan Laili jawab. InsyaAllah. Dijemput siapa yang nak bertanya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya tak ada soalan. Seronok sangat. Sebab apa? Mula-mula bila Kak Lali cerita pasal yang Nabi Adam 60 hasta, kita dah start dah imagine macam mana dia tinggi. Lepas tu beritahu yang Nabi Adam dibuat daripada tembikar, duduk kat depan syurga, dah start imagine dah. Lepas tu bila kata masukkan roh dekat ubun-ubun, and then dah start dah dia masuk dekat mata dah start lihat semua kan. And Kak Lali cerita pula pasal yang tergesa-gesa semua tu. Saya rasa macam kita tengok TV, yang TV yang kata yang benda masuk dalam ruang hidung ke, roh dipaksa masuk tu, kita dah start boleh imagine and visualize tau. Saya rasa alhamdulillah seronok sangat. So bulan depan kita nak jumpa. InsyaAllah. Okay, insyaAllah Puan Lydia, insyaAllah. Haji ada soalan sikit lah makcik. Tadi kan masa awal-awal tadi, macam ada kata yang macam manusia ni diciptakan daripada pelbagai jenis tanah kan. Lepas tu daripada tanah tu dia jadi ada yang buruk, ada yang baik. So adakah kita nak salahkan macam tanah-tanah yang kita diciptakan tu, macam kenapa kita macam tu? Itu yang challengingnya ke soalannya. Sebab apa ya, tugas para nabi ya. Satu daripada untuk manusia mengenal Allah kan. Satu lagi membentuk akhlak. Ya. So no matter kita warna apa saja ataupun apa saja nature yang ada pada kita ni ya, tapi boleh dibentuk dengan akhlak, boleh dibentuk dengan ajaran-ajaran para nabi ya. Sebab dia akhlak yang mulia ni perlu dibina sebab itu akhlak ni menjadi penghisap untuk kita di akhirat ya. So kalau kita naturally like that kan, naturally daripada tanah, kita tak ada apa-apa hisap sebab natural. Jadi ketika kita nak memperbaiki akhlak kita kepada akhlak ubudiyah ya, akhlak kita kepada Allah, akhlak kita pada manusia, yang itu akan menjadi perhitungan di akhirat. Kalau yang baik itu sampai ke peringkat mana, sebab syurga tu berperingkat-peringkat, 100 tingkat. Ya? So lagi baik kita bentukkan akhlak kita, diri kita ni, kita boleh sampai ke tingkat 100 ya, bersama para anbiya kan. If not, kita adalah stages ya kan ya. And then kalau the other hand, kalau kita macam biar je kita tak kisah kita dari tanah apa pun, personal kita apa pun yang ada pada diri kita ni, bila tak kisah lantaklah jadi jahat ke, jadi apa saja. Maka kadang-kadang kalau merosakkan akidahnya atau boleh mencederakan manusia, harm the human, maka sudah tentulah balasannya di akhirat ya. Jadi tak ada alasan ya, nature kita ni ya. Sebab ada juga orang yang garang, ganas kan, seperti Umar ya, bila dimasukkan akhlak Islami, dia jadi apa? Ya, jadi yang terbaik kan di antara yang terbaik antara sahabat ya.
Gitu. Ada juga orang yang baik sangat ya, tapi macam kita tengok kisah rahib yang ditipu oleh syaitan, akhirnya masuk api neraka. Jadi daripada baik dia boleh jadi juga yang apa ni, yang menentukan dia masuk api neraka, kan? Jadi itulah dia. Tak ada alasan kita dari mana, kita pun tak tahu ya, kita which part of tanah kan. Jadi itulah ya, yang nature kita tak kisah ya, but apa yang kita akan bina daripada ni, itulah dia kita yang menentukan kita syurga dan neraka. Alhamdulillah. Lega je dengar. Kalau tidak rasa macam sedih kalau kita nature daripada macam tu kan. Okay lah, insyaAllah. So betul lah macam makcik sebut tadi kan. Liya beluakum ayyukum ahsanu amala sebenarnya kan. So kita sama-sama, siapa pun kita, keadaan kita yang mana sekarang, kita sama-sama strive untuk menjadi hamba Allah SWT yang terbaik amalannya, yang paling Allah redha kan. Okay. InsyaAllah jazakillah khairan katsira pada Makcik Laili. InsyaAllah untuk makluman, sesi ni ada di record dan kita akan kongsikan dalam grup Telegram. Minta maaf tak boleh share dekat grup WhatsApp sebab grup WhatsApp WhatsApp tak boleh nak up benda tu, tak boleh nak upload sebab besar kan. So kita ada buat grup Telegram untuk khas recording, dan Makcik Laili pun ada channel YouTube kan. Kalau nak tengok nanti akan upload juga dekat channel YouTube Makcik Laili lah, insyaAllah. Okay, so rasanya tak ada apa-apa persoalan dah. Sebelum tutup, seperti yang kita janjikan, insyaAllah kita akan umumkan pemenang kuis Kembara Sirah Para Anbiya bagi bulan September lepas. Okay. Jadi insyaAllah tempat pertama Puan Siti Hafizah binti Abdul Hadi. Okay, tahniah diucapkan Puan Siti Hafizah. Yang kedua, tempat kedua Puan Siti Hafizah juga tapi binti Mat Zain. Okay. Dan tempat ketiga ialah Puan Halifah binti Mat Daud. InsyaAllah nanti pihak uruseti akan berhubunglah dengan pemenang-pemenang berikut dan kita akan umumkan juga dalam grup WhatsApp peserta kita, insyaAllah. Okay, jadi kita nak tutup majlis lah. Since kita buka tadi dengan pantun, kita tutup dengan pantun juga lah pagi ni. Okay, insyaAllah. Kalau pergi Tanjung Keramat, anak manis jangan diangkat. Bersama kita memohon rahmat. Moga majlis mendapat berkat. Amin. Berakhir sudah majlis kita. Moga bersua di bulan hadapan. Andai ada tersasul kata, salah silap mohon dimaafkan. InsyaAllah kita sudahi majlis kita pada hari ini dengan tasbih kifarah dan surah Wal-As. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.